Kerajaan bersetuju menyalurkan bantuan khas kewangan Aidilfitri sebanyak RM700 kepada semua penjawat awam grade 56 ke bawah termasuk lantikan kontrak. Sebanyak RM350 juga akan disalurkan kepada pesara kerajaan dan bayaran akan dibuat pada bulan April. Kerajaan bersetuju untuk menyalurkan bantuan khas kewangan Aidilfitri sebanyak RM700 kepada semua penjawat awam grade 56 ke bawah, grade 56 ke bawah termasuk lantikan kontrak. Selain RM350 juga akan disalurkan kepada pesara kerajaan.